TPM, Hisham ambil ahli pengumuman pematuhan SOP PKP mulai esok. Pengumuman mengenai perkembangan harian aktiviti penguatkuasaan SOP Perintah Kawalan Pergerakan akan diambil ahli Menteri Kanan Luar Negeri, Kluster Keselamatan Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein mulai esok. Justru Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob merakamkan penghargaan kepada semua yang terlibat dalam pengumuman kenyataan media hariannya sepanjang beliau mengendalikan pengumuman itu sejak 20 Mac tahun lepas. Sekalung penghargaan kepada semua yang terbabit sepanjang penglibatan saya bermula daripada anggota pentadbiran, kementerian-kementerian terlibat, agensi frontliners serta rakyat Malaysia yang mahukan negara bebas dari COVID-19, katanya dalam kenyataan hari ini. Ismail Sabri turut merakamkan ucapan terima kasih kepada sahabat-sahabat media yang sentiasa melaporkan perkembangan penguatkuasaan SOP berkaitan COVID-19 dari semasa ke semasa. Beliau berkata sepanjang melaksanakan tanggung jawab itu setiap hari, beliau menerima serta mengumumkan laporan berkenaan pematuhan SOP, kawalan sempadan negara dan lain-lain perkara daripada semua agensi terlibat bagi memberi penjelasan kepada rakyat Malaysia berkenaan situasi semasa keselamatan dalam tempoh PKP dan pelan pemulihan negara.